Air Selangor Sdn Bhd sudah menjalankan kerja pembaikan terhadap lopak yang terbentuk akibat paip pecah di Jalan Meru, Kelang yang menjadi punca seorang penunggang motosikal terjatuh pada Sabtu. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Meru, Muhammad Fakhrul Razi Mokhtar menerusi kenyataan di Facebook rasminya berkata, dia turut melakukan tinjauan di lokasi terbabit. Terdahulu tular seorang penunggang motosikal terjatuh selepas melanggar lopak air di jalan berkenaan. Rakaman video itu menunjukkan mangsa terjatuh dan dilihat tidak sedarkan diri sebelum dibantu penunggang motosikal lain.